tu. Boleh atur baru. Rumah duduk. Woi, turunkan ke bawah, woi. Apalah tak apa. Buka. Alah.听到呢卖饭咖来玩的线上重播，除了那么精彩的单元，当然更少不了我们精挑细选的 playlist， 麦卡拉唱不完，放。Something that won't let me forget the way that you move. You tattooed me with your lips. I wore you like perfume. We were like no other, two hearts on the edge, but we went from lovers to just being friends. Played me like a song stuck in your head, but you still get my blood rushing. Dance with me, baby, you take away the pain. Dance with me, baby, you can lead the way. Dance with me, baby, a cure for the heartbreak. Dance with me and let this old record play. Harga biasa kita jual RM1,099. Tapi okey, lepas tolak silam nama anda potongan RM300 anda hanya bayar RM799 sahaja. Okey, ada tunggu apa lagi ya? Hubungi untuk buat tempahan ya. 013 584 0288 013 584
02896088 ya. Jadi yang berminat tu okey boleh buat tempahan. Buat tempahan tak payah bayar deposit pun. Okey, dan juga kita hantar secara percuma. Tapi itulah yang dengar KSM ni di kawasan mungkin di selatan utara, okey. Di Pasir Timur sekalipun, di KL tempat anda berada ya, kita hantar secara percuma sampai silang nanti baru buat bayaran dan juga jaminan kita berikan. Okey. Jadi hari ini kita ulang balik kepada yang berminat mendapatkan silang nanti organik boleh dapatkan dengan harga promosi hari ini. Okey, dia bukan saja dapat bagi keselesaan tidur, tapi dapat bantu kurangkan ketidakselesaan pada bahagian belakang ataupun pada yang sakit. Jadi memang tak rugi ya beli sebab silang ni kita tak beli sekali nak pakai lama. Okey? Dan tambah-tambah dapatkan dengan harga promosi yang harga yang anda bayar hanyalah RM1,120 sahaja. Okey? Kita bagi lagi 2 unit bantal organik. Okey, itu yang pertama. Yang nak dapatkan silang spring 10 inci tebal RM199 sahaja. Jadi harga yang cukup menarik ya. Jadi dengan lepaskan peluang ni boleh buat tempahan. Dengan bertalian yang disebut tadi ataupun kita ulang lagi sekali 013 Hi Alicia, how are you? Hi baby. So is everything okay? Did you all...掺水，土壤中含高量矿物质，才能种出如此杰出的牛种。假使有葡萄